郑兆明是由台北都会区浸埔超越同乡会嘎吉达案达利夫特别将他制作的权杖赠送给部落现任嘎吉达案，象征凝聚团结部落向心。达利夫嘎吉达案表示，这个权杖源自部落长辈口述后仿照部落民族英雄古伊独贡曾只有的权杖制作。这支权杖的材质特别用文组制作，现任的部落嘎吉达案表示乐意接受这支权杖，希望权杖能展现他的威严来凝聚部落。Eh, Solin, nasukur. Maulah aku tidak cukur dengan tatoi. Terus aku lah aku dengan tatoi. Memilih kes itu binaulan. Saka tidak ada binaulan. Upa ulipai. Lagi saya yang kucukur. Una nian hao. Usaka cita tong tu nuniam tu sekari kec. Usaka kec saja nuniam. Masama nak kya. Nah aku atau anu ira tuku lari batin hao. Sadak satan nana ikun nasukur. Mati atau sapi setia. Usapi sekung.浸埔部落丰年祭仪中，未来将呈现两支权杖，一支为部落领导人权杖，一支为丰年祭歌舞领头权杖，不过都象征部落的精神与权威。接着把握了花莲丰丁采访报道。